Biasa pakai Pokemon apa? Kata Lugia Rock kan? Articuno dia Ice-type kena pakai rock lightning atau apa nama lagi dark no ice and flying so 83 tadi saya dengan group apa tengah lawan Lugia belum sampai lagi boleh tolong orang Grouper apa? Bagus. Ah sama. Tapi dekat satu. Tadi dekat Plaza Pelangi. Satu dekat Taman Kempas sudah keluar tapi tunggu satu orang bergerak. Okey.
semalam lawak apa lawak tu pun menang tapi tak dapat. Menang. Boleh. Rendah gila. 10 people. Relax. 20 seconds. Ha. 20 revive. 9 candy. 8. Ha, nak cari tu. Aduh, 6 ni pula. 8. Thank you.
Jadi kalau lari lagi kan. Lagi. Itu paling tegak. Ayah ni paling bola betul. Rasa dia lari. Habis. Lari. Tak ada bola. Dah ada Articuno. Tak ada. Saya tak pernah dapat lagi. Ya. Sempat lagi nak pergi Lugia tu. Teruklah internet. Ini ada seorang kubur kat dalam. 803551. Ini nama ni. Baru. Ada dua. Ada termasuk air dah dua orang. Sebenarnya dia jadi 11 kan? Ada 11. Masuk. Lain lah. Ada 30 second. Tak ada orang datang lagi. Kau masuk. Tadi kan ramai di sana. Diorang semua tak nak pergi lah. Tak nak. Tadi juga. Tak nak. Banyak masuk hotel lah. Nak try masuk lah. Air dah masuk. Dia dah masuk. Air dah masuk lah. Okay. Ada korang. 50 second. 50 second lah. 50 saja. Cepat mandi dulu. Kau boleh dulu. Kau boleh dulu. Ada 8 orang dah dalam. Eh, dah 8 dah. Oh, Abby ni mau play 3 ni je. Masuk sekarang. Nanti jalan.
Kita semua pergi lawan. Back lagi, enjoy back. Enjoy back. Ah, lawan dia, kaburui ya, enjoy back. Ah, enjoy back, jangan takut. Ah, ini masalah. Enjoy back. Ah, takut sangkut. Cuma lu tak boleh pilih saja. Saya satu orang tengah hantar. Ada dua orang. Ada. Ha, kena hantar. Sudah mau mati lah. Boleh ke? Boleh. Tengok. Kalau dia pergi bonus challenge terus, then mungkin tamat. Then you win. Okay, you win. Okay, okay. Oh, yes. 12 dah sorry. Okay. Aduh, 6, 9. Okay, 9. Tengok. Please tell me you just go to the bonus challenge. Paling straight je. Ada 9 bola, satu je dapat. Yes. Setiap pagi surat 3 kali hantar. Satu dapat, dua tak dapat. Articuno je tinggal. Buang dia jatuh balik. Lu tunggu dia turun, turun bawah. Rider, last. Saya main last Pokemon. Saya
Ayuh. Ayuh. Kena naik. Tak pandai ke saja. Okey, good. Facebook tak berapa pandai. Oh ye, yeah. Keluar terus. Cepat. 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 Ramai sih ya. Okay, cik ya. Masuk ah. Masuk. Okay. Okay. Quit balik ya. Kau tak cukup masa ni. Boleh meong. Ajin, ajin, ajin. Ayuh. Ada lagi. Okay, tak apa.
Oh, nice. Kasih lift buat apa tu? Kasih lift buat apa tu? Apa biru? Biru ah. Masuk lagi. Lagi.